ছিঁড়ে ছিল। ফোন ফোন করো না, ফোন ফোনছি কন্টে নিয়ে দিল রাশি ডকুমেন্টস আর কি দোয়ে আচ্ছা চেনাম লোক লানো পো জুপো হাঁচে থানপো চলছি রাপোর্ট টিপো দাম Thank you.
que ni tú puedes. Vale, ni tú puedes. Bueno, ahora, ni tú puedes. Ni tú puedes. Bueno, ahora. ¡Ah! Solo para hacer bo, ¿no? ¿No me pueden leer los dos qué? Ni no sé en qué van los qué. ¿Qué pesi van la? Oh. ¿Ya cómo lo quiero tener no sé van los qué? ¿Pesi van la? No para tu primera cosa solí, para tu segunda cosa. ¿Qué malo? Y que la tunda li... ¿Qué te manda a pez? No. Ya han naik abang lah. Lain sen hai, naik abang. Lain. Mi. Cepu bo. Cepu bo. Cepu cepu. Cepu cepu. Cepu. Ayo. Ya. Alam ni lah anti did lah ya. Lah cakap orang ni lah. Cepu. Cepu lagi. Kalau bunuh ini lah aku. Beautiful. Dui buri, hehe, dui buri lagi je. Yo ada setai lagi. Mana istimewa? Yo, aja, aja lagi ada setai terak ni tiga ye. Ada macam loh kan? Hmm, bayar sih. Oh, kelang me, wonderful. Lale, dui buru malah kejat, dui buru. Red color kagla pun lagi pakai yang ni tu nih. Kata pons kagla pun. Bosan dia nama dia mana? Sasa. Macam apa kagla? Kau hisap kau kiri aku. Kelang kelang, kita ramai kelang kacang. Kelang kelang, apa pun hilang. Kelang apa lagi? Kelang apa? Tuan apa? Kelang mana? Kelang dengan koi koi. Kelang dengan koi koi. Nang horong dah avi tu nang ke? Nenek. Aku ada mulai jadi. Kunci sakit una sama nenek. Aku lagi perlu kiri. Bang, thank you kerja jalur. เฮ้ยเซ็กซี่เฮ้ยฮ่าชิคกี้พายมาเลยจิมินาบุ๊บเฮ้ยซาเล่ไม่หันติงดีๆเลยจิปัลล่าเอามาเออเจ้าเจ้าเจ้าเท่านี้ติลิบุ๊บนั่นเหรอไม่ละมาหนึ่งคนทำหมดได้ไหมผมจะได้ไหมโอ้ปาปูอาวีปาวีอาวีเหรอแกก็หนีกูดักอีหูชอบชอบชอบชอบอ่ะก็หลอกแกกินอะไรติมติลิทับ